Initial rate method for single reactant. There are four methods to determine order of reaction. The first one using unit of K, rate constant. The second one using initial rate method. The third one using half-life based on graph. The fourth one using linear graph method. Method 3 and method 4 is considered as graphical method because you need to plot graph on a graph paper. Method 1, unit of rate constant. By looking at the unit of rate constant given in the question, you can identify the order of reaction. I do not plan to teach in detail about unit of rate constant in this video because you already learned in our previous video. Method 2, initial rate method. Example. The table below shows the initial rate for the reaction A produce B plus C. Based on the data, determine the order of reaction with respect to reactant A. Soalan ni minta kita cari order of reaction untuk reactant A. Kalau kita jumpa soalan minta cari order of reaction, kemudian dia bagi data, concentration, rate, biasanya dalam bentuk table, method yang paling sesuai untuk kita gunakan adalah initial rate method. Soalan initial rate method ni dia boleh tanya dalam dua bentuk. Bentuk yang pertama adalah single reactant. Kalau kita tengok soalan kita ni, reactant kita ada satu sahaja iaitu A. So ini membawa maksud ianya single reactant. Tetapi ianya boleh juga keluar soalan dalam bentuk multiple reactants. Maksudnya reactant dia lebih daripada satu. Tapi untuk example yang pertama, kita akan bincang yang single reactant dulu. To answer this question, first of all, we must write the rate law. Rate law for this reaction is rate is equal to K times concentration of A to the power of X. X ni adalah order of reaction yang kita nak cari. So kita tak tahu lagi nilai dia berapa, so kita letaklah unknown X. Next, we will compare the initial rate at different concentration. Caranya macam ni. Kita tengok dulu apakah reactant yang kita nak cari dia punya order of reaction. Kalau kita tengok dalam soalan ni, dia minta kita cari order of reaction untuk reactant A. So tengok kepada data yang diberi, fokuskan kepada reactant A punya concentration, carilah yang different concentration. Kalau kita tengok eksperimen 1, dia punya concentration 0.034. Eksperimen 2, concentration dia 0.017. So, kalau kita nampak eksperimen 1 dengan eksperimen 2, concentration dia different. So, daripada sini kita akan comparekan dia punya initial rate. Cara nak compare adalah kita akan bahagikan rate law 1, iaitu eksperimen 1, bahagikan dengan rate law 2, iaitu eksperimen 2. Formula bagi rate law 1 dan rate law 2 dia sama je. Rate is equal to K times concentration of A power of X. Rate 2 pun, rate is equal to K times concentration of A power of X. Next, kita akan substitute value. First, kita akan substitute value yang ini dulu. Rate 1 is the initial rate for experiment 1. Rate 2 is the initial rate for experiment 2. Next, kita akan substitute yang ini pula. K tidak diberi dalam soalan, so kita tulis sahaja sebagai K. Concentration A yang ini adalah concentration A in experiment 1. Concentration A di sini adalah concentration A in experiment 2. X ni adalah order of reaction yang kita nak cari, so kita tulis sebagai X. Next, kita akan selesaikan formula ni untuk mencari nilai X. K di atas ni adalah rate constant for experiment 1. K di bawah ni adalah rate constant for experiment 2. Since experiment 1 and experiment 2 ianya adalah tindak balas yang sama, iaitu A produce B plus C. So nilai K dia, rate constant dia, dua-dua ni adalah nilai yang sama. So kita boleh cancel out K dekat atas ni dengan K dekat bawah ni. Kemudian kita akan selesaikan formula ni untuk mencari value of X. So kita dapati value of X adalah 1. So ini membawa maksud untuk reactant A, order of reaction dia adalah first order. Dan anda kena tulis ayat ni sebab ada markah.
Therefore, the reaction is first order with respect to A. Thank you for watching.